Baik, kita sekarang berada di segmen tamu bahasa dan ini menyentuh mengenai dengan Jawi Mahirah ya. Sekarang Ya. ini banyak kawasan-kawasan di negara Brunei Darussalam. Yang menariknya Ya. kalau di negara Brunei Darussalam kita ni melihat ada papan-papan tanda dan ini satu ia memperkenalkan kawasan berkenaan sebagai Betul. contoh kawasan ataupun di Pusing Keliling. Kemudian yang menariknya juga bukan hanya setakat dalam bahasa Rumi tapi juga ada dalam bahasa Jawi. Ini yang Betul. menariknya bila pelancong-pelancong datang mereka tertanya-tanya apa Tertarik. sebenarnya ininya. Ini sebenarnya ini adalah tulisan Jawi bukan Arab tapi Tapi Jawi. tulisan Jawi. Jadi bersama dengan narasumber kita menyentuh mengenai dengan suku kata terbuka dan tertutup rahsia mahir ejaan Jawi. Ya, jadi bersama dengan kita pada pagi ini sudah pun berada di studio ya, bersama dengan Yang Mulia Tuan Haji Muhammad Fajri bin Haji Idris, merupakan jurutulis Jawi Kanan. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, apa khabar pada pagi ini? Sihat Tuan Alhamdulillah Haji? sihat. Alhamdulillah ya. Jadi satu lagi topik yang mungkin kita ingin kongsikan dalam segmen tamu bahasa untuk kali ini iaitu berkenaan dengan suku kata terbuka dan tertutup, rahsia mahir ejaan Jawi. Jadi saya terus barangkali sahaja ya untuk bersama dengan Tuan Haji. Mungkin dapat mengongsikan apa sebetulnya yang dimaksudkan dengan suku kata dan apa peranannya dalam ejaan Jawian ini, Tuan. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dulu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Rampai Pagi kerana mengundang saya pada pagi ini dalam segmen tamu bahasa. Dan insyaAllah pada pagi ini saya akan membawakan satu tajuk yang mungkin dapat kita sama-sama bincangkan, iaitu tajuk suku kata terbuka dan tertutup rahsia mahir ejaan Jawi. Okey, dalam sistem ejaan Jawi yang disempurnakan atau yang digunakan misalnya di negara kita ini, terdapat berbagai-bagai hukum di dalamnya. Di antaranya ada hukum derlong, hukum luar derlong, hukum kafga, hukum tiga suku kata dan lebih, hukum rama, hukum ahad dan ada macam-macam lagi lah hukum. Cuma pada pagi ini insyaAllah kita akan memfokuskan pada kaedah suku kata saja kerana ia merupakan asas yang perlu untuk kita ni ketahui. Okay. Menurut Kamus Dewan, maksud suku kata itu ialah satuan bunyi yang terdiri daripada satu vokal sahaja atau daripada vokal yang didahului atau diikuti konsonan atau didahului serta diikuti oleh konsonan, dan ianya merupakan bahagian daripada suatu kata. Jadi maksudnya itu macam mana? Ya, ia terdiri satu bunyi yang boleh berdiri daripada satu vokal. Contohnya perkataan aku, a di sana tu satu vokal saja. Jadi itu pun sudah dikira satu suku kata. Ataupun vokal yang didahului oleh konsonan. Contohnya ya, perkataan kakak, kakak tu kan. Jadi ka di sana tu pun sudah jadi satu suku kata yang mana vokal didahului oleh konsonan ataupun ya, atau yang diikuti oleh konsonan selepasnya. Contohnya perkataan ambil. Jadi perkataan bunyi am di sana ialah pun suku kata yang didahului oleh vokal dan diikuti oleh konsonan selepasnya. Jadi itulah maksudnya tu, antara maksudnya tu. Dan juanya ataunya didahului serta diikuti, artinya diapit vokal atau diapit oleh dua konsonan di awal dan di akhir. Contohnya macam cam sana tu. Jadi cam kalau dalam Rumi, ejaan Ruminya C-A-M. Jadi vokal A diapit oleh konsonan C sama M di sana. Itu maksud suku kata. Manakala peranan suku kata pula ialah untuk membentuk struktur perkataan dan mempermudah proses pembacaan serta penulisan. Dalam tulisan Jawi pula, suku kata berperanan dalam menentukan kehadiran huruf vokal dan pengguguran huruf vokal. Jadi kalau dalam huruf Jawi, suku kata itu ada peranannya. Ia boleh menghadirkan huruf vokal, ia boleh menggugurkan huruf vokal, khususnya pada vokal alif di sana. Jadi insyaAllah pada pagi ini, dalam perbincangan pagi ini, perbincangan suku kata pada pagi ini, kita akan fokus kepada huruf vokal.
vokal berkenaan ya. Jadi semoga ada sedikit penjelasan ya kepada kita untuk kita ni mengetahui lebih lanjut mengenai dengan mahir dalam ejaan Jawi ini ya. Ya, alhamdulillah. Jadi untuk lebih lanjutnya mungkin kita akan terus ke soalan yang selanjutnya. Bagaimana sebetulnya bentuk vokal dalam ejaan Jawi yang mungkin dapat dikongsikan ni, Tuan? Okey. Bentuk vokal dalam ejaan Jawi ini ada beberapa huruf yang digunakan. Tapi sebelum itu kita ni lihat dulu apa maksud vokal. Kalau vokal itu sebenarnya maksudnya bunyi. Manakala huruf vokal adalah huruf yang mempunyai bunyi dan boleh memberikan bunyi kepada huruf konsonan. Itu maksudnya. Jadi dalam sistem ejaan Jawi ada 4 huruf vokal digunakan bagi melambangkan 6 bunyi vokal. Okey. Yang pertama vokal alif, huruf alif. Digunakan untuk melambangkan bunyi A. Bunyi A untuk huruf A tu. Bunyi A. Dan juga ia melambangkan untuk bunyi E. Huruf yang menggunakan huruf I tapi I pepet. Contohnya perkataan api, A di sana tu. Jadi dilambangkan A depan itu digunakan huruf alif. Jadi contoh penggunaan huruf alif ini, huruf alif kalau untuk A ia digunakan di awal, di tengah dan di hujung. Cuma di hujung ya kadang-kadang ada masanya yang ada masanya yang ada. Okey. Kedua, penggunaan alif untuk bunyi E ataupun bunyi I pepet. Ia digunakan dilambangkan dengan huruf alif kalau ia di awal kata. Contohnya perkataan emak. Jadi emak tu E di depan dilambangkan dengan huruf alif. Kalau ia di tengah kata, ia tidak ada apa-apa padanan huruf. Artinya kalau contohnya ija tepi. Tepi ruminya TI, T-I-T, P-I, P. Jadi bunyi untuk bunyi T di sana, huruf vokal I pepet di sana nggak ada diberikan padanan. Jadi kalau dalam Jawinya ta terus bunyi ta itu bunyi ta dan disambung dengan bunyi paya pi. Kalau jadi ta alif jadi tapi ya. Jadi tapi. Mungkin atau jadi lain. Jadi analah macam bunyi Kekeliruan. bahasa Brunei lah. Tapi betul, kita betul. macam Brunei. Jadi bercakap mengenai suku kata Jati Melayu. Ya, baik. Itu menarik dan juga vokal ini bagi mereka yang kurang faham, vokal ini adalah A, E, I, O, U lah sebenarnya dalam bahasa Urdu ya. Dan konsonan itu huruf yang lainnya. Jadi A, E, I, O, U itu kalau dalam bahasa Jawi dibahagikan kepada beberapa huruf Jawi berkenaan. Tadi sebentar tadi adalah alif ya. Untuk seterusnya mungkin dapat dikongsikan lagi. Okey, seterusnya digunakan huruf ya bagi melambangkan bunyi E ataupun bunyi italing. Bunyinya E. Contohnya perkataan rela. Kalau dalam ruminya R-I-L-A, rela. Jadi bunyi re di sana dipadankan dengan ro dan ya. Rela di sana. Dan juga ia digunakan untuk padanan bagi bunyi I. Atau dalam dalam penulisan menggunakan yang huruf I di sana. Contohnya dalam perkataan kira, K-I-R-A. Jadi K-I bunyi ki di sana dipadankan dengan huruf kaf dan I di sana dipadankan dengan huruf ya, kira. Jadi dalam untuk huruf ya, ia digunakan di tengah kata dan di hujung sahaja. Di awal tidak ada. Ia ada starting dengan huruf ya. Karena kalau ia starting dengan huruf ya, ia bukan lagi jadi vokal di sana, dia jadi konsonan. Karena ya itu juga dipadankan dengan huruf Y dalam penulisan lah. Ya betul. Dan seterusnya ada huruf waw. Huruf waw digunakan untuk melambangkan vokal O, bunyi O, dan bunyi U. Sama juga penggunaannya ada di tengah kata dan di hujung kata. Di tengah kata contohnya ija koma, kaf waw mim alif koma. Jadi bunyi ko di sana tu dilambangkan dengan kaf dan waw. Kalau ia di hujung
kita ni boleh lihat contohnya seperti ejaan polo. Polo tu pun di depan, di tengah ya ada, di ujung punya je ada. Pawau, lamwau padanannya. Jadi bunyi po di sana dilambangkan dengan huruf pa dan waw. Lo di sana dilambangkan dengan lam dan waw juga. Dan manakala untuk bunyi u sama juga, ia lambangkan dengan huruf waw juga. Seperti contoh ejaan kuda, kaf waw dal alif, bunyi ku di sana dipakai pun digunakan juga huruf waw. Manakala di hujung contoh ija dadu dal alif dal waw, jadi yang dah gugur, dah hilang, tetap ada menggunakan perkataan berkenaan di tengah, tapi yang ada di depan. Baik, saya tertarik dengan ia tadi Tuan, tanpa ada titik, jadi ia melambangkan Y ataupun bagaimana? Mengenai kalau dikongsikan sebenarnya tadi ya, kalau dapat kita saksikan di kaca TV, metode. Misalnya kalau untuk metode itu dipanggil yang lambang ya yang ada titik itu ada kalau ikut dalam buku pedoman dipanggil huruf ya, ataupun kadang-kadang orang kita ini biasa memanggil ya alif maksurah. Alif maksurah, tapi bentuknya seperti huruf ya. Cuma ada titiknya. Jadi itu untuk bunyi ipupat, bunyi tapi di hujung. Jadi contoh yang Tuan sebut itu contoh metode tu katanya. Me di depan bunyi me, ujungnya itu ada metode, apa metode. Itulah. Ya, jadi itulah ada ya. Ada kekeliruan di sana. Betul. Jadi itu adalah merupakan sebutannya mungkin agak sedikit berbeza ya daripada ya yang biasanya kita ni ya ada titik di bawah. Ya untuk bunyi italing ataupun bunyi i saja. Ya betul. Jadi itulah ya yang telah pun dapat kita saksikan. Jadi mungkin ada yang mungkin baru mengetahui berkenaan dengan perlambangan vokal Jawian ni. Jadi mungkin untuk selanjutnya mungkin ada contoh yang lain pula yang mungkin dapat dikongsikan. Ada. Ya. Okey, seterusnya kalau tadi untuk huruf tunggal, alif, ada waw, ada ya dan alif maksurah yang sebagai lambang vokal. Seterusnya ia menggunakan gabungan huruf vokal bagi melambangkan 4 bunyi vokal, iaitu gabungan huruf alif dan ya untuk bunyi i taling dan bunyi i, dan ianya berlaku di awal kata. Suatu tadi yang ya dan waw ia ada di awal kata, so yang didapat. Jadi untuk bunyi i taling, bunyi e, bunyi i, contohnya ija ekor. Jadi untuk membunyikan melambangkan bunyi e di depan itu digunakanlah gabungan huruf alif, ya, kaf, waw, ra. Jadi bunyi e itu menggunakan alif ya di sana. Macam itu juga dengan bunyi i untuk perkataan ikan, contohnya alif, ya, kaf, nun. Jadi sama-sama menggunakan alif ya. Dan satu lagi gabungan huruf vokal iaitu alif dan waw. Untuk melambangkan bunyi o dan u di awal kata. Contohnya untuk bunyi o, orang. Jadi di sana dilambangkan alif waw, o, orangnya rang. Orang. Ataupun untuk bunyi u dilambangkan sama je dilambangkan dengan alif waw. Di sana contohnya ija ular, alif waw, u, lam, ra, lar di sana. Jadi itu adalah contoh dua gabungan huruf vokal ya. Perlu pemahaman tersendiri ni Tuan ya. Ada kalau kanak-kanak pasti mereka mungkin bila menyebut di awalnya mungkin suka, tapi sudah diajar ni kita ekor ni menjadi air kor. Mungkinlah ya. Itu biasanya keliruan orang kalau menyebut dalam alif ya tu boleh jadi ai, boleh jadi boleh macam alif waw boleh jadi au. Sedangkan ia cuma untuk bunyi o, macam alif ya bunyi e dan i saja. Alif waw bunyi o dan u saja. Nada jadi au. Itulah ya. Baik, satu pengetahuan yang menarik juga. Betul. Kalau kita ni sendiri pun kadang-kadang bila kita ni tak dapat membaca kerana kita ni tahu apa yang ingin disampaikan oleh perkataan tersebut. Tapi kalau orang yang tidak tahu, pastinya
banyak orang kita ni memang bergelutlah sedikit membaca. Memahami barangkali ya. Tapi itulah ya pelajaran daripada pengkongsian tadi narasumber kita, bila ia alif dan ya ianya akan sedikit digabungkan menjadi italik lah ya, italik ataupun alif ya ai ya. Jadi semoga dapat manfaatnya dan mungkin ya sekarang ada ni sekarang berjalan ni mencari mat ni dia akan membaca biasanya kalau sudah dan itu kalau kita ni faham, kita ni akan melihat mana-mana macam ada ijaz jawi macam senang. Ni bunyinya. Ya. Jadi kita ni pun faham. Kekeliruan itu adalah sedikit apa ni? Dah lagi sebelum ni keliru. Sekarang lebih Sebab ni faham. Alhamdulillah. Jadi betul lah itu ya. Dengan kita mengetahui dan juga memahami suku kata terbuka dan juga suku kata tertutup ini, seperti yang telah dikongsikan tadi, sedikit sebanyaknya kita ni mengurangkan kesilapan ketika membaca. Jadi untuk selanjutnya ni Muhammad. Baik, untuk seterusnya mungkin dapat aja Tuan kongsikan ya, menarik juga dengan kongsi kita pada pagi ini. Tanpa kita sedari kita belajar satu perkara yang baru juga ni Mahira ya. Beza Arab dan bahasa tulisan Arab dan juga Jawi itu sendiri ada perbezaan tersendiri dan kebanyakannya Jawi ini ya orang perpindahan daripada tulisan Rumi kepada Jawi ya. Jadi mungkin ada dapat dikongsikan Tuan berapa jenis suku kata ini dan apa sahaja? Okey. Suku kata ni ada dua jenis kalau dalam maknanya. Satu suku kata terbuka, kedua suku kata tertutup. Jadi apa maksud suku kata terbuka? Suku kata terbuka itu maksudnya suku kata yang berakhir dengan vokal. Manakala suku kata tertutup, suku kata yang berakhir dengan konsonan. Okey. Manakala untuk suku kata terbuka ni ia ada polanya. Ia ada pola V, KV, KVV. Apa lagi ni? Apa lagi? Okay. Maksud V di sana adalah vokal. Suku kata terbuka tu boleh vokal saja. Ataupun konsonan vokal. Ia ada dua. Ataupun ada juga polanya konsonan vokal. Manakala kalau suku kata bagi suku kata tertutup pula ada pola VK vokal konsonan dan konsonan vokal konsonan KVK. Jadi kalau kita ni kan mengijak pola ni lah kita diingatin ni. Contohnya kan macam contoh suku kata terbuka V apa vokalnya. Kalau dalam Rumi contohnya kalau ya okey apa padanannya? Mungkin huruf alif. Contoh kalau dimulakan dengan huruf U contohnya dalam ubi ya. Jadi apa padanannya? Macam kita ni tadi alif, kalau untuk bunyi U alif alhamdulillah. Artinya dapat sudah menangkap kita. Ya betul. Jadi dalam perbahasan perbincangan kita pada pagi ini insyaallah saya akan fokus kepada perkataan yang bentuknya dua suku kata. Kerana dua perkataan kata dasar yang dua suku kata ini paling banyak dalam bahasa Melayu. Jadi memang dalam suku kata itu bentuknya banyak. Ada yang satu suku kata, dua suku kata, tiga suku kata, 4, 6 pun ada. Tapi kita ni pada pagi ini kita ni fokus pada yang dua suku kata ni saja dulu. Okey. Jadi untuk kita ni lebih faham, jadi saya datangkan contoh dan mengikut polanya tu. Supaya kita ni faham. Okey. Pola pertama. Pola pertama V campur KV, vokal campur konsonan vokal. Contohnya perkataan aku. Tadi aku. Jadi kalau ruminya AKU. Jadi di sana tu ada dua suku kata. Satu bunyi A, satu bunyi ku. Jadi untuk dipadankan ke Jawi, A di sana dilambangkan dengan huruf alif. Dan untuk ku di sana dilambangkan dengan huruf kaf dan waw. Padanan untuk K dan dan U. Di sana tu aku. Jadi di sana tu ada dua suku kata. Okey. Yang kedua pola V campur
VK. Tengok vokal, campur vokal, konsonan. Pada contohnya, saya bawakan di sini contoh air. Air di sana. Jadi, ia ada dua suku kata sana. Ada bunyi A sama ir. Cuma dalam sebutan adalah air. Jadi ada bunyi macam ada huruf Y di sana. Jadi air di sana. Jadi ini biasanya dipanggil rangkap vokal. Karena vokal bertemu vokal di sana kan. Jadi untuk ejaan vokal temu vokal ini biasanya tadi kalau bunyi A lambangnya huruf alif. Untuk bunyi ir, bunyi I sana dilambangkan dengan huruf alif ya tadi ya. Dicampur datangkan dengan padanan konsonan R sana dipadankan dengan huruf ro. Kalau jadi ikut di segi penulisan alif alif ya ro di sana kan. Jadi dalam Jawi alif ada dua di sana. Betul. Tidak boleh. Jadi alif yang kedua diganti dengan huruf hamzah. Satu untuk ija air, alif, hamzah, ya, ra. Untuk mengija air. Jadi disebabkan oleh ada gabungan dua alif kalau itu jadi diubah. Diubah. Alif yang kedua itu diubah dengan jadi huruf hamzah. Seterusnya pola vokal campur konsonan vokal konsonan. Di sini kita ni boleh guna contoh perkataan adik. Adik sana A di sana digunakan lambang alif. Dan seterusnya KWK sana digunakan lambang huruf dal. Iya dan K di sana digunakan huruf qaf. Untuk K ni padanan huruf K dalam huruf Jawi ia ada dua. Ada dua keadaan. Ada masanya yang menggunakan huruf qaf. Ada masanya yang menggunakan huruf kaf. Bila menggunakan huruf qaf? Bila menggunakan huruf K, huruf kaf. Jadi qaf digunakan cuma untuk kata jati Melayu. Contohnya kalau ada perkataan yang duduk, budak, katak. Jadi K yang di hujung atau digunakan qaf. Tapi kalau yang di depan K atau contohnya ijab kuda KUDA, ia tetap dipadankan dengan huruf kaf. Bukannya qaf. Baik, sebenarnya banyak lagi sebetulnya yang suku kata. itulah ya, banyak sebenarnya kita pelajari dalam bahasa Jawa ini sendiri. Namun maaflah tuan ya, masa itu mencemburui kita. Mencemburui kita. Jadi untuk akhirnya mungkin dah ya dikongsikan antara kesimpulan yang boleh dapat dibawakan pada pagi ini. Baiklah, insya-Allah. Jadi sebagai kesimpulan untuk kita ni mahir dalam ejaan Jawi ini, kita ni harus memahami dan menguasai kaedah suku kata ini. Terlebih dahulu, khususnya mengija kata dasar, kerana ia adalah perkara paling asas dalam mengija Jawi. Selepas itu barulah kita ni boleh berpindah kepada hukum-hukum yang lain, contohnya hukum kafga, hukum derlong, hukum rama dan hukum-hukum yang lainnya lah. Jadi kalau kita dapat menguasai cara mengija suku kata ini, insya-Allah walaupun 100% sampai 80% kita dapat menguasai ataupun mahir dalam ejaan Jawi. Ya, alhamdulillah. Baik. Jadi itu ya. Kita ucapkan ribuan terima kasih kepada tetamu kita Yang Mulia Tuan Haji Muhammad Fajri bin Haji Idris, merupakan juru tulis Jawi Kanan, telah pun sama-sama dapat memberikan satu ilmu yang bermanfaat berkenaan dengan segmen Temu Bahasa. Jadi kita ucapkan terima kasih sekali lagi. Jadi insya-Allah kita akan berjumpa lagi Tuan. Insya-Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.